going to be my one of a kind, la. Shameless. Oh, will you swipe that ninja? Mbak, sini. Encik, mesin kami hanya boleh detect kad bank dan kad VIP saja. Itu kad VIP lah. Tapi kad encik berbeza dengan kad VIP Hotel Hilton. It's okay. Go ahead. Show him. Biar dia tengok sini macam mana rupa kad VIP Hotel Hilton. Okay. Macam ni. Kau buka mata kau yang besar-besar, eh. Kau tengok beza dia. Ini baru kad VIP Hotel Hilton. Ini kad apa ni? Kad sampah lah. Kau buang je lah. Tongsi. Kau faham bahasa tak? Kau tengok ni. Kad aku ni. Kad VIP. Tak standing dengan Kak Faris. Apa kebangang kau ni? What? So you're saying that card kau tu unique, exclusive, limited edition? Ya, yeah, betul. Taufik, boleh tak kau stop berpura-pura? Kau tahu tak betapa tak make sense ni apa yang kau cakap tu? It's okay, Syafiqah. You don't have to say another word. Ini betul apa yang Taufik cakap. Mungkin card dia yang betul. Cik, nak tanya sikit lah. Adakah Hotel Hilton card VIP macam ni? Maaf, cik. Hotel Hilton tak ada card VIP macam ni lagi. Sorry bro, nampaknya kad dekat tangan kau tu adalah kad palsu. Siapa kata kad VIP mesti dari Hotel Hilton?